Baiklah, Assalamualaikum dan selamat pagi Malaysia. Pada ketika ini terdapat satu sistem tekanan rendah iaitu Taufan Molave yang kini berada 165 km daripada arah barat daya Manila, Filipina dan ianya bergerak menghala ke arah baratan memasuki ke Laut China Selatan dan dengan adanya Taufan Molave ini ianya telah menyebabkan kelajuan angin di rantau negeri kita bertiup dengan agak kencang dan justru itu Map Malaysia telah pun mengemaskini amaran angin kencang serta lobak bergelora kategori pertama dan juga kedua yang melibatkan kawasan perairan Samui, Kondor, Reef North, Reef South, Layang, Labuan, Palawan dan juga Sulu juga melibatkan kawasan perairan di negeri Sabah dan juga di negeri Sarawak yang mana keadaan ini angin bertiup dengan kencang sekitar 40 hingga ke 50 dan juga ketinggian ombak boleh mencecah 4.5 meter dan keadaan ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan dan reka selaut dan dengan adanya Taufan Molave ini ianya juga turut menarik kelembapan memasuki ke Taufan ini dan pada ketika ini Map Malaysia juga telah pun mengeluarkan amaran cuaca waspada yang melibatkan tiga negeri iaitu negeri Sabah, Wilayah Persekutuan Labuan dan juga di negeri Sarawak. Di negeri Sabah melibatkan bahagian Kudat, Pantai Barat dan juga di bahagian pedalaman, Wilayah Persekutuan Labuan dan juga di beberapa bahagian di negeri Sarawak melibatkan bahagian Limbang, Miri dan juga di bahagian Bintulu dan harus diingatkan hujan lebat boleh berlaku dalam tempoh ini dan boleh menyebabkan banjir di kawasan berkedudukan rendah dan amaran ini berkuat kuasa sehingga ke 27 Oktober 2020. Seiring dengan amaran cuaca waspada yang telah dikeluarkan, pada ketika ini jelas dapat lihat hujan berserut petir kini sedang berlaku di kebanyakan bahagian pesisir pantai melibatkan kedua-dua negeri, negeri Sabah, di Wilayah Persekutuan Labuan dan juga di negeri Sarawak. Keadaan lembap ini kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke petang nanti. Bagi Semenanjung Malaysia turut terkesan di utara Semenanjung Malaysia kini sedang mengalami hujan berserta buah petir melibatkan beberapa negeri di negeri Perlis, Kedah, Pulau Pinang dan juga di utara di negeri Perak. Keadaan ini kita jangkakan boleh berlanjutan sehingga ke awal tengah hari nanti. Namun menjelang ke petang nanti, hujan berserta petir akan terus berlaku di bahagian utara dan juga di selatan melibatkan tengah dan juga timur di negeri Johor. Di tengah Semenanjung Malaysia insya-Allah akan mengalami keadaan kurang hujan dan agak berangin. Baiklah, sepisah kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Scan daripada Malaysia. Saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera.